Assalamualaikum, berjumpa lagi dari Croatia. Okay, so semalam daripada Plitvice Lake National Park semalam, kita orang terus drive ke Split dah. Tapi dah sampai pun dah lewat malam dah. Dah lewat. So malam tu sampai dah pukul 8 semalam. Semua orang dah penat dah. Nak cover area apa? Area National Park Plitvice Lake tu memang agak memenatkan jugalah. Alright, so semua dah selamat sampai semalam, dah check in, dah makan apa semua ni, semua tidur. Dan pagi ni dah fresh balik lah. So semalam kita orang check in dekat, dia nak kata bukan dekat betul-betul bandar Split tau, dia dekat dalam 6km lah daripada Split. Tapi sebab kita orang bawa kenderaan sendiri, so should be okay lah untuk stay a little bit outside daripada city tu sendiri kan. Tapi pun better lah, sebab kalau kat dalam tu lagi mahal gila dan dia punya jalan tu memang crowded lah. So kita orang stay kat sini semalam. Dia ada apartment lah ni. Apartment ni ada dua. Yang satu, and then kita orang belah tepi sana lah. So ni jalan kat depan apartment ni, kita tengok. Ni pagi lah, kita mau lepas breakfast tadi sebenarnya. Saya baru lepas breakfast ni keluar jap tengok apa yang ada. Ni jalan dia. Macam kat area kampung je, perumahan. Kat depan ni ada kedai ikan ni. Saya nak pergi tengok jap apa yang ada. Ni ada kedai runcit. Senang nak beli apa-apa. So okey lah. Alright, so plan hari ni kita akan drive ke Split sekejap, singgah dekat dia punya old town tu, tengok apa yang ada lah, ambil gambar semua memang cantik kat sudut kat tepi laut. And then lepas tu kita orang akan terus bergerak ke Dubrovnik. Bajet dalam tengah hari ikut sampai kat sana. Kita try ikut singgah di dia punya, ada masjid dekat situ. Dan kalau boleh kita makan tengah hari dekat situ. And then baru proceed terus ke border Montenegro lah, untuk cross country. And then masuk ke Montenegro. Whereby kalau malam ni kita orang plan untuk stay dekat Bandar Kotor. Morning. Morning, ya. Fresh, huh? Yes. From the sea. Yes. You have trouts? No. No. This one. Only this. Oh, okay, okay. Nice. Right. Sikit kembung ni nampak. Dia kalau kat area Balkan ni, kalau kat area Balkan ni, Baltic ni, kita cari ikan trout sebenarnya sedap sikit tu. Yang rare lah, rare yang susah nak dapat tempat kita cari ikan tu. Maybe tempat lain ada lah. Nanti kalau down the way kita akan singgah, insyaAllah. Okay, baik. Jadi nak gerak. Bye. Oh, dia dekat church ya, kat sini. So pagi-pagi akan dengar bunyi bell. Hello, good morning. Another day in Croatia. Now we are in Split. Old Town Split. By the bay. Tengok apa banyak kat sini? Boat! There's a bird there. You nak naik satu? What? Yeah. You want to ride? Yeah. 1,000 euro. What? Okay, kita dah sampai kat area Split. Dan sekarang kita dekat area Old Town Split lah. So basically, kalau kat sini, di belah kanan ni tempat pier lah kan? Dekat dia punya harbour. Untuk berlabuhnya boat-boat personal maybe. Persendirian ataupun maybe yang syarikat. So ni Adriatic Sea yang belah sini. Nampak belah sana tu dia ada cruise, nampak tak ada cruise yang besar tu. Yang besar gila tu kan. That's a cruise lah. So and then kita nak pergi kat depan sana sikit. Dan kat situ ada area Dolcian Palace. Kalau betul sebutan sajalah, tapi saya rasa salah lah kot. Okay, so kita pergi sana eh. So, sambil tu kita tengok suasana kat sini lah. Ya, hari ni hari Sabtu lah, weekend. Local time is 9:20 AM. The sun is shining. Yes. A lot of people are running. Yes. Jogging here and there. Yeah. Yeah. And it feels so sleepy. Oh no. Okay, see you. Bye. Thank you.
sekarang kita kat dalam area ni lah. Dolchen Palace lah. Kalau tak silap. Kat Old Town Split ni. So, ni location dia kat sini. Ramai-ramai kat sini. Antara tempat yang biasa orang datang lah kalau datang ke Split, Croatia. Right? Okay, sekarang kita berhenti dulu kat tepi jalan ni, on the way ke Dubrovnik. Hello. Ni plum fresh ni, sedap kan? Ya, dia orang berhenti nak beli buah sekejap. Okay, baik. Sekarang kita berada di Dubrovnik Old Town. So, ni suasana pada hari Sabtu lah. Kat sini, bulan September. Agak crowded juga sebenarnya. Sangat cantik hari ni. Dia macam kita duduk dalam kota lama lah. Kota lama. So, even kalau tak nak masuk dekat castle dia pun, it's okay lah. Kita jalan-jalan kat luar ni. Hello. Hello, how are you doing? Hello. Are you okay? Good. You are good? I'm eating. You good to go? Yes. Yes. Oh, yang ramai. Okay, kita sekarang nak pergi dekat, dia ada Islamic Center dekat street kat depan sana. Kalau ikut kanan. Kalau orang ni tu. Okay, supposedly dekat area ni dah. Kita try tengok kat depan sana. Okay. Ya, jumpa. Sampai. Ah, dah sini ke? Ah, ni. Dekat sana. Assalamualaikum. Spring? Yeah. Okay, thank you. He's reading Quran, right? And then he saw that and he, when my mom fall asleep, my dad. Ni kat dalam apa? Islamic Center dia panggil. Islamic Center. Yeah, Islamic Center in Dubrovnik. So kalau siapa yang datang Dubrovnik nak cari tempat untuk semalam, yang sebenarnya ada kat sini. Sebelum ni tak ada. Few years back, banyak tahun lepas tak ada. Saya pun tak pasti lah. Saya rasa ni macam baru lagi. Okay, very good lah tempat ni. Senanglah untuk orang ni kan. Kita singgah seketika dan menunaikan solat. Ruang ni sangat besar kat dalam ni. Macam boleh buat solat Jumaat. Definitely for friend prayer. Kan? Betul tak? Definitely for friend prayer. Betul lah. Dulu in the middle of a Christian country. Yeah. Suddenly there is a mosque. Yes. The Shah Islam. The most expensive town in Croatia. Yes. They got some money. Not some lah, a lot. Thank you.
euro. Gambar 2 euro. Lenyak, lenyak. Ya, lenyak. Yes. Lenyak ni letak kat office. Okey. Ha. Tak payahlah. Ni dah tali bodoh gitu ya. Kata sama ni. Ambil sini sir. You duduk sini. Saya ambil dia sini. Susun apa ni? Sekarang kita berada di penginapan di Montenegro. View daripada beranda di rumah apartment. Dah sepinggan bagi sudah habis. Aduh, baru nak tunjuk awak. Laju sangat awak selesaikannya. Sambil-sambil itu kita layan bagi. Sedap ni. Cuaca sedang-sedang sejuk lah. Sedang-sedang sejuk dalam 20 degree macam tu. Okay. Sekarang kita berada di area Kotor Bay di Montenegro. Dia nama je Kotor kawasan ni, tapi dia punya kawasan sebenarnya sangat bersih. Pekan ni nama Kotor. Kalau sampai apa Montenegro biasa akan datang kat sini lah. So plan dia lepas ni kita akan pergi ke Starigrad motor Kotor tu. Ambil gambar semua kat situ. Situ memang main tarikan dia kat situ lah. And then lepas tu kita akan shoot ke border antara Montenegro dengan Bosnia. Ikut situ. And then the next town dia panggil Trebinje tu boleh singgah tengok sana, lalu ke situ. And kita akan proceed ke tempat-tempat lain lah along the way tu. Alright. So itu plannya, macam tu lah plannya. Okay, bye. So bagi saya makan dulu. Kita mengadap Maggi ni, Maggi kari. Ni dia punya bangunan ni. Dia macam semalam juga ada bangunan-bangunan. So kita dah berada pada pagi ni di Starigrad Kotor Fortress. Ni tempat tarikan utama kalau datang ke Kotor ni, Kotor Montenegro. So ni dalam area dia punya old town dulu lah, termasuk punya castle everything kan. Fortress dia kat belakang, kalau tengok ada bukit gunung besar lah kat belakang tu. Kedai-kedai dia orang set up lah kat dalam Kotor punya kubur ni. So boleh ambil gambar lah tu. Kalau ikutkan kat belakang tu dia ada gunung dia, bukit lah, bukit yang menghadap bay dia. Siapa yang boleh panjat atas tu boleh lah tengok sunrise. Kalau larat boleh naik atas tu, tapi kena berjalan lah. Kita tengah berjalan dalam kota dia, bandar dia, bandar kota dia. Saya pun dah lama dah tak sampai sini. Lama dah, bertahun-tahun dulu aku.
nampak macam banyak dah berubah. Dia pasti kedai makin banyak lah. Eh, jangan lari. Licin tu. Saya lari. Are you okay? Yes. Apa? I saw a furry friend named Kucing. Furry Kucing. Nak ada souvenir kotor punya harok ada sini. Kalau nak tengok ambil souvenir lah. Ini memang rare gila kalau beli mus kat sini. Memang tempat lain orang jari mari. Angkat dia orang untuk masuk ke dalam tu. Tapi tu lah, Harok tak bagi permission kat saya ni. Aduh. Ha, masuk. Masuk. Beli. Murah. Sur. Mari belanja. Ibu belanja. Kau ni kau bini sebenarnya cicit. Berapa? Ini? Kala dia? Tiga ni. Ini memang regular ni. Nak cari makin negro memang cari. Okey, nak mari sini nak makin negro ni. Oh, yang makin negro pun negara mana? Itu? Tahu dia. Ada barang baik ya? Cepat, baik. Kena beli ni. Ada nombor. Okey. Mantap, boh. Kemang boleh. Mantap. Ni kat tengah hari sikit ayah hak ni penuh je. Hari weekend eh. Weekend lah. Kalau kita buka pagi. Pagi memang pagi. Kat ribon nak ngabah. Jadi macam mari lah kat dua. Sobah. Sobah siapa dah? Oh ni mana? Bukan nak ambil gambar. Okay, so itulah dia. Dia panggil Sterigrad. Kubu. Pertahanan. Pertakbiran. Kerajaan kotor suatu ketika dahulu. Kerajaan kotor. Kota Montenegro. Sini. So kita orang dah habis dah keluar. So lepas ni insyaAllah kita akan terus ke border lah tu. Untuk check in pula. Untuk cross dan masuk ke Bosnia pula. Alright. Okay. Bye.